Okay, itu dia. Itu dia keadaan trafik pada musim PKP di RNR Sungai Perak. Okay, jadi dah habis lah. Kita dah menikmati pemandangan di sini. Jadi saya nak turun ke bawah lah. Jadi tangga dia boleh tahan jugalah. Mungkin dalam 4 hingga 5 tingkat ni, ketinggian ni. Jadi siapa-siapa yang semput, siapa-siapa yang tak lagat, sakit kaki ke, elok lah, tak perlulah nak naik. Tak perlu nak naik. Dan di belakang tempat menara tinjau ni, which kita boleh naik, kita boleh jalan kaki daripada RNR, adalah JT ke Sungai Perak. Jadi di situ kita boleh tengok apa tu, kita berada di tebing Sungai Perak dan kita boleh tengok Sungai Perak lah. Okay, jadi saya nak teruskan lagi. Ini baru tingkat yang ke 2 tadi. Tingkat yang ketiga daripada atas. Dan ini terus ke bawah tu, nampak nampak sahabat tengah duduk makan. Nampak tu sahabat tengah duduk makan. Mari kita tengok macam ni gayanya makan di masa PKP. Tak boleh makan kat sini, tak lah. Tak boleh. Oh, tak boleh makan di sini. Tapi dah kebulur OKU boleh. Dah kebulur dan OKU boleh. Tapi kalau ikut sebenarnya tak boleh ni. Salah eh. Salah. Jadi kita boleh tapau lah dan makan tempat lain. Ni dia. Okay, ni pemandangan sekeliling. Okey, bila kita dah sampai bawah, ini pemandangan sekeliling. Lepas tu kita cuba pula ke kanan. Okey. Cuba ke kanan. Nampak okey pemandangan dia. Itu mungkin ada kebun-kebun buah-buahan dan sebagainya lah. Jadi kita sekarang ni nak solat di sini lah tak? Kita solat di sini dulu. Kita tengok keadaan surau ada ke tak ada. Dan bab makan ni kita kena tanya Abang Haji lah. Macam mana. Okey, itu sahaja. Bye-bye.